Lajak laris. Penyerang sensasi Johor Takzim JDT, Safi Salim menjadi wira Harimau Selatan apabila berjaya menjaringkan gol pada masa tambahan aksi Liga Super di antara JDT dan Pulau Pinang di Stadium Tan Sri Dato' Haji Hassan Yakin Johor Bahru malam semalam. Dengan kemenangan 1-0 itu memadai buat JDT mengekori rapat pendahulu Liga Felda United dengan 24 mata. Rentak permainan kedua-dua pasukan sedikit terjejas apabila terpaksa bermain dalam keadaan padang becak pada awal permainan. Namun pasukan tuan rumah terus menguasai perlawanan. Selepas 20 minit permainan, JDT hampir dihadapan melalui sepakan Amirul Hadi Zainal namun berjaya diselamatkan penjaga gol Pulau Pinang Sani Anwar Kamsani. Minit ke-37, pertahanan Pulau Pinang terus diuji apabila penyerang import JDT Juan Martin Lucero hampir menjaringkan gol sulung perlawanan melalui sepakan kencang namun terkena palang gol. Sehingga tamat babak pertama, tiada sebarang gol dijaringkan kedua-dua pasukan. Memasuki babak kedua, anak buah Mario Gomez terus memperkemaskan serangan untuk mencari gol namun sering dipatahkan pertahanan skuad Harimau Kumbang. Penyaga gol Pulau Pinang, Sani Anwar, sekali lagi menjadi wira skuad pelawat apabila berjaya menyelamatkan tandukan Juan Martin Lucero dari memborosi gawang Harimau Kumbang pada minit ke-81. Safi Salih yang dimasukkan di penghujung perlawanan muncul wira JDT apabila berjaya menjaringkan gol kemenangan pada masa kecederaan. Sekaligus JDT mengutip 3 mata penuh dengan keputusan penuh JDT 1 Pulau Pinang 0. Juan. Yes, but they play okay. They our opponent, they play well, very strong. But we play strong and clever. We need sometimes we more clever because in the first half we lost the ball many loss we lose the ball many balls for in the middle. You understand in the middle. Then we lost the ball there and put the ball there and there. That is dangerous for us. But in the second half we can change. But when you lose the ball, when you lose the option. But repeat, the importance is the character because you lose, go again. Lose, go again. Lose, go again. That is the character. Dalam tempoh terdekat ni, kita tak ada apa-apa perubahan mendadak lah. Kalau kita lihat permainan tadi, kita menunjukkan kita mampu bersaing lah. Tapi kita masih kekurangan dari segi pemain import lah. So the big difference between JDT and Penang tonight, not so much about local, foreigners. Kita punya foreigners not that good as, not only JDT. Other teams that top table, teams kita punya different adalah pemimpin. So itu saja. As of now kita lihat pada hari ini, in fact bila kita punya pemain nombor 4, Lobo tu keluar dan gol tu masuk.